Atma Berdaulat, karya Emilia Ishak. Di puncak seguntang, sumpah sakti mula bergema. Antara raja berdaulat dan rakyat yang setia. Maruah bangsa bukan barangan nelongan yang percuma. Ia adalah maruah yang dijulang ke puncak dunia. Namun kini, todak fitnah mula meluru tajam, menikam jantung bangsa yang kian lena dibuai. Kedaulatan digadai dalam gelap yang paling kelam oleh tangan-tangan haloba yang tak pernah usai. Lihatlah sejarah yang kini menangis di penjuru, melihat si kitol moden menjual kunci kota. Integriti hancur menjadi debu yang terbang menderu, hanya kerana pangkat dan silau-kilauan permata. Jangan biarkan tanah ini menjadi padang jarak, tempat anak cucu merintih meminta ihsan orang. Kembalikan jiwa Tun Perak yang gagah bertapak, menangkis badai yang datang membawa awan malam. Bangkitlah pewaris bangsa dari tidur yang panjang. Pasakan jati diri di bumi yang bertuah. Biar musuh datang membawa sejuta mata perang, kedaulatan kita tetap teguh, tidak akan rebah. Daulat bukan sekadar pada mahkota emas, tetapi pada janji yang digenggam dalam hati. Pertahankan maruah sebelum semuanya menjadi lemas, demi watan merdeka yang harus kekal abadi.